Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin masih lagi sah dan berdiri teguh berdasarkan undang-undang. Walaupun ada ahli politik menarik balik sokongan terhadap Muhyiddin, namun ia bukan ukuran sebenar kerana kenyataan sebegitu tidak menepati proses perundangan. Selepas dua menteri kabinet, kini seorang ADUN di Kelantan pula disahkan positif COVID-19. ADUN Galas Muhammad Shahbudin Hasim mengesahkan sendiri mengenai jangkitan wabak itu menerusi hantaran dalam akaun Facebook miliknya. Jabatan Meteorologi Malaysia atau Met Malaysia mengeluarkan amaran cuaca buruk dan waspada dengan hujan lebat dijangka berlaku di Pahang, Sarawak, Johor dan Sabah sehingga esok. Ikuti laporan penuh di Awani 745 dan soawani.com.